Bonjeng, nama dia Bongo, B-O-N-G-O. Salah ni. Kakak, aku ke Bongo lah. Bingo. Alamak, sorry cikgu tersalah pula. Apa kata cikgu tunjukkan saya ikut cikgu. Tak nampak ke I tengah buat homework? Memanglah kau tengah buat homework SOS. Tapi masalahnya kau buat main cincai-cincai je. Eh, you want to pass with jumping colours, right? Kat, kat, kat! Aduh! Apa ni abang? You got an English idiom wrong! Wrong? Sekejap, ambil sikit sekejap. Flying colors. Oh, colors. Okay, to write there. Rolling and action. Bobo boy, bola api. Abang Bomba, hati-hati. Dek, macam mana ni, Dek? Jangan risau, Abang Bomba. Suka elok-elok dengan kucing tu. Okay, Abang cuba ya. Kucing sayang, itulah turun. Gaya ni. Aduh, bukan macam tu lah Abang Bomba. Kucing mana faham macam tu? Macam ni. Di sini ke? Bobo boy, pula api! Adam, dah pukul berapa ni? Buat apa tu? Alah Mama, 5 minit je. Please Mama, please. I suka impi kan? I-S-O-O-K-A.